kecil hujung tu buang gigi dia. Tarik kepala. Okey, cari dia punya dakwat. Ini dia dakwat dia. Ha tu dakwat dia. Ambil dekat hujung atas. Dakwat. Ha, dan kita buang. Lepas tu bahagian badan sotong, tarik dia punya tulang dan sotong tu kita kupas kulit dia. Okey? Senang je. Okey, ni sotong besar 2 ekor. Saya nak buang garam kunyit. Okey. Kita goi-goi. Okey. Kita panaskan belanga. Buang minyak sikit. Kita ambil sotong ni yang kita dah buang garam dengan kunyit. Pelan-pelan kita buang. Sotong ni dia akan buat keluar ayak lah, sekejap lagi. Saya potong bawang besar sebiji, potong bulat-bulat. Saya potong cabai merah sebiji. Ramai sikit ayak asam jawa. Ha, nampak sotong dia dah buat keluar ayak dia macam tu. Kita ambil bawang dengan cabai. Boh semua. Senang sangat-sangat. Saya tak bubuh garam. Apa dah? Pasal dalam garam kunyit tadi semua dah ada garam kan? Ha, bila nampak kuah sotong kering, kita ambil ayam asam jawa, kita tuang. Okey. Dan kita goreng. Sedia sotong goreng kunyit siap. Selamat makan.